Kui family je ima ga ai wife ka koi mother in law ka koi Shillong da Shillong ga wati kar tour chaken chat ajik se same sari airport le re I sadi Shillong tour jom ta vlog sem jarak ke Sai kita apa? Kau tiket tu, kau lagu kontrol. Aku yang sini tambah yang orang kari tu pak amat cici ni tu sini. Kini aja, tunggu lagi. Jadi kita jom nunda. Oh, pernah pernah tiko. Aku. Ini airport terlebih ya. Yang kui dia airport, flight tung dah besar. Doa jik, cuti ker pang masih dah. Shillong kau, tapi tu kui rugi ya. Kui ma, ga, madain loh jik, aham loh itu flight tung masih. Kau main tahu, nak experience tu. Kui jik, flight tung bagi experience tu, kahaning tu. Lagi serongi, ini tu flight. Ampi aja. Ampi pergi hari biar betul tak? Tak tahu. Ampi pergi buat apa? Mai bro. Mai. Basket kan segera ke? Basket tu. Flight sih, kapit pun nak suai ni dia. Tu ngau gitu. Shillong ni, kumter bersih. Ayo wakan tadi. Mai sendiri apa teraga? Kung dah kalah tu. Nasi gizi foggy oleh birahang deh, sih dah. Ya, mesti ni beauty oleh betul oleh tera. Ini fala nanti ni yang tera. Alam tadi gizi. Lok taku betul. Aduh, ada udara sih kita nasi dah. Barat panik di singgung bang. Tuan kara udah kan mana? Aduh, aje faudi. Ini fala kung teruk betul. Aduh na. Tin hit deh, macam macam. Saya, saya macam kena muda kain ni.
Airport, Shillong, Shillong Airport, je, koi taxi kan ngai di. Weather je, masa koi flight tong di. Weather je kya phaja boi di na, hai du bo, siu si lupa tak. Si ngai weather je. Si se, koi living route ki, living route amalai bato, adu ki symbol. Kono ngai ki sida, airport sida. Ama phaja na thami sida. 是说可以